eh. Okay, so hari ni kita nak masuk bab diet. Okay. Dalam bab diet ni adalah cabarannya bila ada bentuk diet yang sending tu. So nanti untuk esok punya kelas kita nak sentuh sikit dekat situ eh. Ada yang masih belum mahir lah. Sebenarnya bab diet cikgu dah buat dah latihan dengan awak. Betul tak? Kita ada buat paper tu kalau awak ingat. Cikgu dah fokus paper 2 section A. Kalau diet macam ni, cara nak kira dia macam mana. Berdasarkan soalan-soalan trial pun diet dia ada beberapa negeri jugalah sentuh bab diet. Okay. Jom kita tengok soalan Terengganu. Raja 11.1 dan Raja 11.2 menunjukkan dua pita detik yang berlainan panjang dihasilkan oleh dua gerakan troli. Nyatakan jenis kuantiti fizik bagi panjang. Jenis kuantiti ni kuantiti skala ke, kuantiti vektor ke, kuantiti asas ke, kuantiti terbitan. Itulah maksudnya jenis kuantiti fizik. So dia adalah kuantiti asas. Ataupun cikgu, panjang kan kuantiti skala? Boleh. Kuantiti skala juga panjang kan kategori? Boleh. Kuantiti skala pun betul. Okey. Bezakan dari segi apa ni? Kuantiti asas, kuantiti skala ke kuantiti ni? Keempat-empat tu. Okey. Kuantiti asas ada 7. Kuantiti asas ada 7 yang awak kena hafal. Pak PJ Mas sangat cantik. Lepas tu keamatan dengan kemularan. PJ Mas sangat cantik eh. PJ Mas sangat aktif. Ni dalam bahasa Melayu eh. Okey. Maksudnya panjang PJ, GC, masa, suhu, arus, kemularan, okey, dengan keamatan, luminosity, yang tu. Hafal je lah kuantiti asas yang 7 ni je. So kalau awak kata pecutan, daya, momentum, daya impuls, okey, tenaga, semua tu adalah kuantiti terbitan. Daripada asas, katakan awak kata isi padu, ketumpatan, daya, semua ni adalah terbitan, iaitu derived quantity, kita terbitkan. Sebab tu yang asas kita perlu hafal. Okay. Lepas tu kuantiti skala pula. Kuantiti skala yang mempunyai magnitude sahaja. Kalau vector quantity, beza dia pula, dia ada magnitude dan arah. Magnitude and direction. Macam mana tu? Okay. Mungkin kuantiti skala awak tu adalah kuantiti terbitan juga. So dia macam bercampur lah. Cuma awak bezakan asas apa, terbitan apa, derived. Okay. Contohnya katakan awak kata jarak. Tapi kalau kuantiti vektor, dia adalah sesaran, displacement. Contohnya awak kata laju. Laju ni kan kuantiti terbitan. Okey, tapi dia kategori kuantiti skala. Tapi vektor kuantiti adalah seperti hal laju. Velocity, ini speed. Ini velocity ataupun acceleration. Banyak lagi lah yang lain. Okey, itu perbezaan bagi keempat-empat kuantiti. Jadi yang nak hafal apa? Awak hafal kuantiti asas yang 7. Lepas tu awak hafal je kuantiti skala yang tertentu. Okay? Yang lain boleh pindah. Yang penting awak faham kuantiti vektor dia mempunyai arah. Sebab tu sesaran dengan jarak berbeza. Saya tekankan. Jom kita pergi kepada soalan seterusnya. Merujuk kepada rajah 11 dan rajah 11.2. Ini soalan nombor 11 eh. Bandingkan bilangan panjang pita detik. Bandingkan. Jom kita highlight apa yang dia nak.
bandingkan bilangan detik, panjang pita detik dan laju. Okey, so kat sini kita dah dapat 1, 2, 3. Okey, menggunakan perbandingan di atas, nyatakan hubungan antara panjang pita detik dengan laju. Seterusnya, nyatakan hubungan di antara jarak di antara titik dengan jenis gerakan. Sama-sama. Okey, so detect betul-betul, highlight betul-betul macam mana nak dapat markah. Kalau boleh awak full markkan dekat benda ni. Sebab tengok gambar ajar dan bandingkan je. Okey. So yang pertama. Bilangan detik. Bilangan detik. Jom kita tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita boleh cakap bilangan detik kedua-dua rajah adalah sama. Yang kedua, dia nak iaitu panjang pita detik. Kalau itu kan panjang pita detik 11.2 lah, lagi panjang kan. So cakap panjang pita detik rajah 11.2 lebih besar daripada rajah 11.1. Okey. Kalau awak buat sebaliknya boleh. Contohnya panjang pita detik 11.1 lebih kecil daripada 11.2 pun boleh. Okey. Yang seterusnya, bandingkan laju. Siapa lagi laju? Kena faham konsep pita detik. Okey, satu tik ataupun satu detik. Ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil one tick. Bersama dengan 0.02 saat. One tick ni macam mana? Satu kecil ni ke tak? One tick ni daripada sini ke sini. Ini kita panggil sebagai one tick. So masa yang diambil, dia adalah 0.02 saat. Kalau kita tengok, diorang ada 6 biji. Kan? 6 titik, 6 biji kan? 6 titik. So titik sama, titik, kuantiti titik sama, maksudnya masa diorang sama. Bila masa yang sama, ini lagi panjang, kita faham dia boleh pergi lagi jauh. Macam ni lah. Awak naik kereta, kancil dengan Ferrari. So kancil, kita kata, okay, awak bergerak paling laju selama 2 jam. Kita tengok dia sampai kat mana. Ferrari, awak bergerak sangat laju selama 2 jam. Kita tengok dia boleh pergi lagi jauh. Sebab dia lagi panjang. Sebab apa? Sebab dia lebih laju. Ferrari lebih laju. Mungkin kancil KL sampai Perak. Itu pun nak sampai sikit masuk Kedah kalau maksimum laju. Mungkin Ferrari bawa 2 jam boleh sampai Perlis. Kalau tak sama mana kan? So nampak teori dia macam tu. So kita nampak ini lagi panjang, maksudnya dia lebih laju. Okay. Jadi kita cakap laju purata pada rajah 11.2 lebih besar daripada rajah 11.1. Okay. Yang seterusnya, menggunakan perbandingan hubungan antara panjang pita detik dengan laju. So kita faham semakin panjang semakin laju. Semakin bertambah. Okey. Semakin bertambah panjang pita detik. Semakin bertambah laju purata. Okay. Yang seterusnya, dia suruh jenis gerakan. Titik-titik yang berturutan. Okey. Kalau kita tengok bentuk titik dia semua sama jarak. So kita kata laju dia dia bergerak dengan, okey. Apabila jarak di antara titik-titik berturutan adalah sama, objek bergerak dengan laju seragam. Kan? Jarak titik sama, laju dia seragam lah.
Okay, ada yang nak kena translate? Salin dulu. Okay. Yang terakhir je kan? Siapa bagi tahu? Okey, jom kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Rajah 11.3 menunjukkan corak titisan minyak yang menitis pada kadar seragam di atas sebuah jalan dan sebuah kereta yang bergerak. Okey, terangkan jenis. Okey, tengok soalan ni. Terangkan jenis gerakan yang berlaku pada permulaan dan akhir gerakan itu. Macam ayat tadi titik yang cikgu baca kan. So maksudnya pada permulaan dia gerak macam mana, pada akhir dia gerak macam mana. Okey, mana yang bermula? Kereta bergerak kat sini-sini lah starting bermula dia. Lepas tu dia dah bergerak sampai sini kan. Dia dah masih tinggalkan lah. So maknanya dia starting gerak kat sini. Okey, kalau kita tengok pada permulaan, dia gerak, tengok jarak dia sama. So bila jarak sama, kita boleh cakap dia adalah, laju dia adalah seragam. Okey. Kemudian bila nak dekat akhir ni, dia gerak macam mana? Dia makin dekat. So jarak di antara titik-titik ni pun berkurang. So gerakan kereta tu kalau kita faham jarak antara titik berkurang, dia adalah minyak pecutan. Senang ni nak dapat 4 markah explain ni. Okay. So cerita pada permulaan, apa yang kita nampak? So kita cakap pada permulaan gerakan, jarak-jarak antara titik yang berturutan adalah seragam. Kan memang nampak seragam pun? Nampak seragam. Okay. Dia seragam sebab apa? Sebab kereta itu sedang bergerak dengan laju ataupun laju yang seragam. Dia gerak sama je. Maksudnya kalau dia bawa kereta 20 km per jam. Okay. Dah dapat 2 markah. Lepas tu cerita bab akhir pula. Okay. Pada akhir gerakan, jarak dia semakin berkurang. Okay. Dia semakin berkurang sebab apa? Sebab kereta itu bergerak dengan nyah pecutan. Cikgu cuba translatekan dalam bahasa Inggeris.
Okey, jaga untuk skor kertas 2 eh. Bajet-bajet lah kertas 2 ni 70 boleh A minus lah ni. Okey. Cuba target kertas 2 dalam 75 markah macam tu. Okey. A minus ni insyaAllah boleh. Banyakkan yang masuk form 4. Maksudnya matematik pun form 4 lah. Oh, agama apa semua kan. Okay, ni, kadang-kadang itulah saya pun tak boleh nak apa, bajet kan. Ni soalan macam-macam. Saya harap yang saya expected AC ni masuk lah. Okay, dah bisa lain eh. Jaga kertas 2 eh. Kertas 1 pun awak bajet dalam berapa? 25. Okey lah tu. InsyaAllah. A minus tu kalau rasa nak dapat A kena struggle sikit lah. Okey, soalan seterusnya adalah kita nak buat design. Ha. Ini bukan, yang ni modification tetapi bukan choose the best. Ha. Kita nak kena cadangan. So kalau kita boleh buat contohnya cadangan sebab. Okey. So tengok. Rajah 11.4 menunjukkan sebuah mesin pemotong rumput digunakan oleh seorang pekebun untuk memotong rumput. Mesin pemotong ini kurang berkesan apabila digunakan. Okey. Anda dikehendaki memberi beberapa cadangan pengubah soalan. Dia minta cadangan. So kalau awak nak buat, awak jangan letak ciri-ciri, awak letaklah cadangan. Kotak awak tu letak cadangan. Huraian. Macam tu. Sebab. Pun sebab. Okay, sebab dia cakap cadangan kan. Anda dikehendaki memberi beberapa cadangan pengubah suraian dan sebab. Nampak? Dan sebab. Gunanya cadangan sebab. Supaya mesin pemotong rumput itu lebih stabil dan boleh digunakan berkesan berdasarkan aspek. Okey, ini soalan baik hati. Dia nak aspek apa? Cadangan kita tu, cadangan kita berdasarkan aspek cara menggerakkan mesin rumput, sudut theta, saiz bilah pemotong, jisim pemotong rumput dan panjang pemegang. Dia dah bagi 5 ciri-ciri. Okey, cara gerakkan mesin, sudut, saiz bilah, jisim mesin dan panjang pemegang. Okey. Jom kita buat table. Ya, yeah, dia bagi dah ciri-ciri kita, kita pun buatlah table. Okey. Yang pertama adalah cadangan. Yang kedua adalah sebab. Okey, cadangan yang pertama, cara kita menolak mesin. Cara kita gerakkan mesin. Dia kata cara gerakkan mesin. Mesin ni kita tak tahu, tak praktikal kan? Kita tolak. So kita kata cara menggerakkan dia adalah dengan cara kita menolak mesin rumput. Cadangan kita. Okay. Sebab apa? Sebab kita nak menghasilkan komponen FY yang bertindak ke bawah. Faham tak maksud dia ni? Sebab dia macam ni. Maksud saya macam ni. Okay. Kalau awak tolak, kalau kita leraikan daya ni, kan daya macam ni. So kalau awak tolak, ada daya FX ke depan, ada daya FY ke bawah. Ha. Ok.
kita nak menghasilkan diet FY ni ke bawah. Sebab kita nak mesin rumput, kita hala ke bawah. Kalau kita tarik dia, kita daya kita macam ni kalau kita tarik. So bila kita leraikan FX kat sini, FY kat atas, kita bukan nak angkat mesin, sedangkan kita nak bagi mesin tu duduk ke bawah. That's why kita kata cara menggerakkan dia adalah menolak. Okay. So cadangan yang kedua, sudut dia mestilah besar. Okay. Tujuan dia, theta sudut dia besar sebab kita nak menambahkan komponen FY. Maksudnya, kita nak menambahkan komponen FY. Yang seterusnya, saiz bilah pemotong. Wish, nak potong banyak rumput kan? Mestilah bilah nak besar. Kan? Nak potong banyak rumput, nak bilah besar cepat sikit. So kita boleh memotong lebih banyak rumput dalam masa yang singkat. Okay. Jisim. Ni saya nak tanya awak. Awak rasa kita nak pakai jisim tu, pemotong tu kita nak tolak dia, kita nak jisim dia besar ke kecil? Kita nak tolak dia. Kita nak tolak dia supaya dia boleh mesin rumput. Okey. Kalau kita pakai kecil, kita pakai yang ringan. Ini mesin tau. Kita nak berat. Dan sebab kita nak tolak. Bila kita nak tolak, kita nak berat. Kita nak mesin rumput. Kita nak ada daya ke bawah. Yang berat dia pindah ke daya ke bawah. Jadi, bila ada daya ke bawah, dia lebih berat. Kan? Daya dia besar, senang dia nak potong rumput-rumput yang pendek tu. Okay. Banyaklah cadangan. Awak pilih je yang mudah awak ingat dan cadangan yang sesuai. Dan okay, panjang pemegang. Panjang pemegang. Ni. Ni pemegang ni awak nak pendek ke panjang? Kalau pendek kita tinggi, kalau kita tinggi macam mana? Kita dah kena bongkok kan? Tak stable kita buat kerja. That's why panjang pemegang kita nak panjang lah. Logik akal eh. Bagi saya yang ni boleh nampak lah logik akal kesesuaian modification dia. Okay. Kita nampak dia nak panjang ke pendek. So kita nak panjang lah. Sebab apa? Kalau dia panjang, kita mudah mengendalikan dia. Okay. Okey, yuk salinya.
Dah siap nanti bagi tahu eh. Okey, boleh tak explain nombor 2? Kurang faham. Okey, sudut yang besar. Okey, now, soalan awak ni menarik. Kenapa kita nak sudut besar? Okey, daya dia ke bawah. Tujuan dia tiba-tiba kita nak menambahkan komponen Y. FY. Okey. Dalam bab daya, cikgu nak sentuh sini dalam pengiraan bab daya. Ini kelas tadi saya okey. Kalau kita ada daya yang sending kita akan deraikan daya tu kepada okey. Kalau kita ada daya yang sending, kita akan deraikan daya tu kepada dua komponen. Itu standard lah, FY dengan FX. Lepas tu saya ajar awak kalau awak nak tentukan contohnya FX. Ini ada sudut kat sini, kita pakai FX. Cos lah, kenapa saya pakai cos? Sebab saya compress. Ingat, saya penyekkan sudut kat tengah ni. That's why saya pakai cos, saya kira jawapan. Okay. So, kalau saya nak cari daya FY, daripada sini saya nak cari FY. Sudut saya yang 50 tak ada kat sini. Ada kat sini. So, saya tak compress dia pun. That's why saya pakai sin. Awak ingatlah konsep ni. Sebab apa kita kena leraikan daya? Kita kena tahu situasi objek itu bergerak. Dia nak pakai daya FX ke FY. Okay. So kalau kita tengok objek kita tadi. Okay, misi rumput kita tadi. Nanti dia akan, nanti kelas saya akan end tau. Habis ni end terus. Ada lagi 5 minit, 8 minit. End terus lah, kita tak sambung lah. Okay. So, tadi daya ni ke bawah macam ni. Kita tolak. That's why daya ke bawah. Dan awak kena sentiasa tahu bahawa ini adalah FX dia dan ini adalah FY dia. So kalau kita fikir, kita nak pakai daya yang mana satu untuk menggerakkan objek itu, kita nak fikir tentang daya ke bawah. Ha. So kalau kita tengok gambar rajah kita, sudut dia letak kat mana? Okay. Untuk gambar rajah, dia letak sudut theta dekat sini. Ha. Sudut theta dekat sini dia letak kan? So theta dekat sini, ni theta dia letak kat sini. Theta kat sini sama juga dengan theta kat sini kan? Okay, dalam gambar aja dia letak theta kat sini. So theta dekat sini sama juga dengan kat sini. Okay. Jom. Cuba awak bagi tahu. Katakanlah theta kat sini adalah 50. Okay. So kalau saya nak cari FX, okay, saya akan pakai compress. So FX adalah F cos theta. Kalau saya nak cari FY, ini FY kat bawah FY. FY adalah F sin theta. Katakanlah daya yang saya kenakan adalah 100 Newton. So kalau saya nak cari, awak cuba tekan 100 sin 50. Okay. Faham eh? FY ini adalah sin lah sebab saya tak penyek pun sudut tu. Saya tak compress pun. Sudut 50 ni kan? Sin lah. Kita tekan 100 sin 50. Dapat lebih kurang 76. Ni cikgu nak bagi awak nampak 76.6. Cuba awak kecilkan sudut ni kepada 30. Kan? Kalau awak cari nilai awak pakai 30, awak dapat iaitu 50, kan? Oh, tak nampak. Dapat tak 50? Maksudnya kalau saya set lagi. Dapat kan? Itulah saya kata. Okay, eh? Kita nak gerakkan misi rumput kita. Kita perlu daya ke bawah sebab bila daya ke bawah barulah kita boleh tekan misi tu. Kan rapat dengan rumput supaya dia boleh potong rumput. Cuba misi kita macam tak stabil ataupun dia macam nak terapung-terapung kan. So dia tak bagi daya yang besar kat terhadap rumput. So memang kita akan fokus daya FY. Itu sebab dia. Nah, dia mengikut situasi objek. Kalau awak cerita nak tarik lain pula daya dia kan. Objek lain. So jadi
secara jujurnya kita nak daya yang kita bertindak ke bawah ni, which is daya FY ni yang besar. So untuk menghasilkan daya FY yang besar, kita besarkanlah sudut dia. Tadi awak pakai 50, dapat 76. Tapi kalau tukar sudut awak 30, awak dapat daya 50. Okay? That's why saya boleh conclude bahawa sudut yang besar akan menghasilkan daya FY yang lebih besar. Okay. Dah faham? Yang lain ada nak tanya tak? Yes, sudut asal dia dekat sini. Okay, cikgu tengok gambar. Cikgu tunjuk gambar aja. Saya cuma tengok gambar aja. Okay. Sudut objek tu dekat sini. Sudut gambar raja, kalau awak tengok, dia dekat sini. Sudut ni lah theta ni. Theta ni. Tapi kalau kita logiknya, kita guna daya macam ni, sudut dia dekat sini lah kan. Theta dia. Bersilang kan? Bersilang seli kan? Sifat sudut bersilang seli kan sama? So saya fokuskan theta ni. Sama sudut dengan kat bawah ni. Konsep senang seli. Kalau awak masih tak faham dekat topik ni, cuba awak ada masa go through sikit supaya awak boleh kuasai betul-betul. Memahami tu penting berbanding dengan awak hafal. Okay, sebab soalan berubah, awak akan blank lah kalau tak faham. Sebab tu bagi faham betul-betul. Okay, yang ni saya akan sambung esok. Ini adalah soalan terakhir kita. Ada design sikit. SVP ni ada design sikit dan kita akan masuk elektronik. Untuk esok. Okay, cuba bagi tahu saya elektronik yang kat mana lagi saya tak buat. Adakah paper tu? Okay. FBD. Subjektif. Sebarang subjektif saya tak buat lagi. Yes. Okay. So esok sebarang subjektif untuk elektronik saya buat. Okay. Dan sambung yang tadi. Kemudian saya akan sentuh sikit pasal macam mana nak buat free body diagram. Okay, kita sentuh sikit soalan-soalan dia. Okay. Jumpa esok malam pukul 8 subuh. Okay. Ada sebarang soalan? Dengan Kanta. Ada sebarang soalan? Kanta soalan. Lens mirror. Design. Okay. So, ada apa-apa lagi yang nak pesan? Esok ni Esok saya sentuh sikit cara nak draw. Kena practice. Awak kena practice Kalau awak keliru cara nak draw, practice tau. Jangan tanggung. Maksudnya awak jangan baca buku. Tolong tengok buku, oh macam ni, macam ni, macam ni. Jangan. Kalau awak baca buku dia tak ingat. Awak kena practice juga draw. At least awak dapat 3 jenis dia. Try draw dengan sendiri. Maksudnya nanti awak akan lebih confident lah kalau dia minta drawing. Okay. So kalau tak ada apa-apa, kita jumpa esok malam. Okay. Bye. Selamat malam semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum.